Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. Yang dikasihi sidang penonton dan pendengar yang dirahmati Allah sekalian, marilah sama-sama pada kesempatan ini kita merafakkan setinggi rasa syukur kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kesempatan dan keizinannya kepada kita untuk kita terus berada pada bulan yang sangat mulia, yang sangat barakah, bulan yang sangat agung, yang digambarkan oleh Salman Al-Farisi radhiyallahu an, satu khutbah yang disampaikan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pada akhir bulan Sya'ban, yang mana Nabi telah menyatakan, ya ayyuhan nas, wahai manusia, telah dibentangkan ataupun didatangkan kepada kamu satu bulan yang sangat hebat, syahrun mubarak, syahrun azimun mubarak, satu bulan yang sangat agung, yang sangat barakah, yang mana di dalamnya kata baginda, lailatun khairun min alfi syahrin, di dalamnya terdapat satu malam yang sangat hebat, iaitulah malam yang mana ganjarannya beribadah padanya seumpama kamu beribadah selama 1000 tahun. Dan Nabi juga menggambarkan dalam khutbah yang sama tentang gandaan pahala amal apabila mengerjakan ibadah yang fardu, digandakan dengan 70 kali gandaan. Kemudian ibadah yang sunat diberikan pahala ibadah fardu. Kemudian Nabi juga menyebut tentang kelebihan orang yang memberi makan untuk orang yang berbuka, yang mendapat ganjaran pahala seperti mana orang yang berpuasa itu berbuka dengan apa yang telah kita sumbangkan. Yang Nabi juga menyebut bulan ini awwaluhur rahmah, Ramadan pada awalnya rahmah, wa awsatuhu maghfirah, wa akhiruhu itqun minan nar, permulaannya rahmah, kasih sayang Allah, pertengahannya merupakan keampunan daripada Allah, dan pengakhirannya adalah pembebasan daripada api neraka. Hadirin mukminin yang dirahmati Allah sekalian, banyak peringatan Rasul tentang ibadah puasa ini. Maka marilah pada hari yang mulia ini saya ingin memberikan suatu fokus ke satu isu yang sangat besar kepada kita umat Islam di akhir zaman ini. Kenapa dan mengapa pernah seorang ulama, Al-Imam Malik radhiyallahu an, ataupun Imam Malik, yang telah dinyatakan apabila ditanya oleh seorang muridnya tentang bagaimana untuk kita menjadi umat seperti mana umat yang terdahulu yang hebat, generasi sahabat yang hebat, yang mereka itu menjadi orang yang sangat hebat di segi amalan dan sebagainya, kualiti iman mereka. Lalu Imam Malik menyatakan, di antara kalimahnya dia menyatakan, lan yasluhal qauma illa bima saluha awwaluha, sesungguhnya tidak ada kejayaan dan kehebatan umat pada hari ini melainkan mereka mengikut acuan dan cara hidup umat yang terdahulu. Maka sebab itulah hadirin mukminin, kekuatan dan kualiti yang ada kepada generasi sahabat, yang ada kepada mereka itu, kita kena kembalikan kepada umat pada zaman ini.
Persoalan yang menjadi persoalan besar kepada kita ialah di zaman Nabi mereka mempunyai Al-Quran, dan Al-Quran yang sama masih ada kepada kita. Di zaman Nabi mereka beramal dengan amalan seperti mana di bulan Ramadan. Kita juga pada hari ini beramal pada bulan Ramadan Al-Mubarak. Tetapi persoalannya ialah hasilnya tidak sama. Walaupun di kalangan kita melakukan ibadah seperti mana yang dilakukannya, tetapi kebanyakan daripada umat Islam kita lihat pada hari ini menjadi seperti yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang menggambarkan ciri-ciri akhir zaman yang disebutkan baginda la yabqa minal islami illa ismuh, mana mereka itu tidak beramal dengan cara hidup Islam. Islam hanya pada namanya sahaja, bukan pada amalannya. Mereka juga sembahyang, tapi sembahyang mereka tak memberi kesan kepada perubahan diri mereka. Sedangkan sembahyang itu, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar, sembahyang yang dilakukan bersungguh-sungguh akan melahirkan seorang mukmin yang benci kepada maksiat dan mungkar. Kalau mereka berpuasa, sesungguhnya puasa itu melahirkan insan yang bertakwa. Seperti ayat yang selalu kita baca dan ulang, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Melahirkan insan yang bertakwa. Betapa ramai di kalangan kita yang berpuasa, dan kita berpuasa tiap-tiap tahun, tetapi apakah berlakunya penghayatan takwa itu dalam kehidupan kita seharian selepas Ramadan? Kita juga mungkin di kalangan kita yang baca Quran dan sebagainya, tetapi apakah kesannya kepada kehidupan kita? Maka sebab itulah seorang ulama yang bernama Asy-Syaikh Muhammad Abu Zahrah telah menyatakan bahawa di antara perkara yang sangat penting apabila Allah menyebut dalam Quran, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, sesungguhnya Allah Ta'ala telah menciptakan manusia itu sebaik-baik kejadian. Kemudian Allah menyebut kemudiannya summa radadnahu asfala safilin, kemudian mereka mungkin menjadi orang yang hina, menjadi orang yang tidak dimuliakan karena sifat dan perangai mereka itu. Kenapa jadi begitu? Maka dia menyatakan faktornya ialah apabila mereka meninggalkan syariat Islam itu. Maka sebab itulah Allah Ta'ala selain menciptakan kita dengan sebaik kejadian, Allah Ta'ala tak membiarkan kita begitu tanpa pedoman dan panduan. Allah Ta'ala tak hanya menciptakan kita, tetapi Allah juga menurunkan syariat Islam ini dalam bentuk teksnya daripada Al-Quranul Karim. Tidak cukup dalam teks Al-Quran itu diturunkan, tetapi baginda Allah Ta'ala juga membangkitkan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk menterjemahkan Al-Quran itu secara hidup di atas muka bumi ini, dan berjalan bagaimana pelaksanaan contoh kehidupan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu Aisyah radhiyallahu an, Sayyidatina Aisyah telah menyatakan kana khuluqul Quran, adalah akhlak Nabi itu ialah Al-Quranul Karim, dengan maksud Nabi telah menterjemahkan makna Quran itu dalam kehidupan baginda selama 23 tahun setelah dilantik menjadi Rasul. Maka kata Syekh Abu Zahrah, sesungguhnya syariat Islam itu telah disediakan oleh Allah untuk memastikan manusia itu menjadi insan saleh, insan yang berkualiti, insan yang punya jati diri, insan yang punya sifat yang luar biasa.
Setelah dibina mereka itu dengan keimanan kepada Allah, akidah yang sempurna, mereka itu dibina dengan syariat yang bermula dengan ibadah salat yang didirikan 5 waktu setiap hari dan malam. Pensyariatan salat ini sangat penting untuk kita bina dalam struktur kehidupan kita, yang perlu dijana dan dipastikan dilaksanakan bersungguh-sungguh. Sebab itu sangat penting bagi kita, bagi menyempurnakan ibadah Ramadan, perkara yang sangat penting dalam masa yang sama ialah kita menjaga salat itu yang merupakan suatu proses tarbiyah yaumiyah, yang merupakan proses tarbiyah harian daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Semenjak kita akil baligh diwajibkan, daripada waktu subuh kamu mesti bangun untuk kamu bermunajat kepada Allah, kemudian di siang hari kamu salat zuhur asar, kemudian sampailah maghrib dan isya selama 5 waktu pada waktu-waktu yang ditentukan. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta, kata Allah. Sesungguhnya sembahyang itu didirikan pada waktu yang ditentukan. Syekh Muhammad Abu Zarah telah menyatakan bahawa sesungguhnya disiplin sembahyang itu sangat penting untuk membentuk sikap kita, peribadi kita, disiplin kita, yang merupakan faktor penting kejayaan seorang Muslim, iaitulah mendisiplinkan dirinya. Dan perkara yang paling penting dalam pendisiplinan salat itu ialah perkara yang berkaitan dengan pengurusan masa yang telah ditentukan oleh Allah. Tidak boleh kalau kita nak berkata salat 5 waktu dirangkumkan setengah jam lepas subuh, terus semayang zuhur sampai subuh. Dia kata dah semayang dah hari itu, selesai semua. Tak boleh. Walaupun dia rajin macam mana pun, dia kena salat pada waktunya. Dan proses salat itu bermula dengan azan yang dilaungkan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa dia? Untuk nak menyatakan kepada kita, sekarang ini waktunya kamu membesarkan Allah, kamu membesarkan pencipta kamu yang lain daripada Allah. Kamu tinggal sekejap, kamu utamakan panggilan Allah yang disebut dalam azan, yaitu hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Marilah kamu salat, kerana salat itu akan memberikan kejayaan. Bermakna Allah mengajak kita dengan kejayaan, al-falah, dan kejayaan itu mestilah dimulakan dengan as-salah. Tidak ada kejayaan yang sebenarnya bagi orang yang beriman itu melainkan mereka menjadikan salat sebagai suatu disiplin dalam kehidupan seharian mereka. Proses salat ini digerakkan oleh baginda Rasul semenjak awal lagi. Murru auladakum bis salah inda 7 min umurihim. Waktu mereka umur 7 tahun, kamu kena bersungguh mengajak mereka salat. Sekiranya mereka masih lagi mengabaikannya, sehingga umur mereka 10 tahun, kamu boleh memukul mereka untuk mendisiplinkan mereka. Kenapa? Kerana persoalannya ialah nak membentuk karakter manusia, membentuk saksiah manusia Muslim yang sebenarnya mesti dimulakan dengan disiplin sembahyang yang akan membentuk kehidupannya di luar salat. Salat dalam arti kata yang sebenarnya. Dalam waktu salat kita menjaga segala pantang larangnya. Mata melihat di mana, telinga di mana, semua anggota di mana. Kehidupan kita waktu salat itu penumpuan ialah kepada Allah. Khusyuk kepada Allah, membesarkan Allah, bermula dengan takbir dan disertai salam.
Maka penghayatan sembahyang itu kita teruskan di luar sembahyang, memastikan supaya apabila kita berada dalam masyarakat, kita menjaga panca indera kita seperti mana kita menjaganya dalam salat, dan hati kita sentiasa ingat dan khusyuk kepada Allah, supaya hidup kita diberkati oleh Allah dan mencapai kemenangan dan kejayaan. Syekh Muhammad Abu Zahrah menyatakan bahawa dalam membina salat yang sempurna, salat yang sebenarnya seperti mana Nabi dan para sahabat radhiyallahu anhum, di sana ada manusia yang masih lalai, ada manusia yang masih degil, ada manusia yang masih alpa dan lupa. Maka dalam Islam, dalam syariat Islam ditambah pula dengan pensyariatan puasa, kerana puasa itu bukan satu proses pembinaan dan penyucian. Kerana masalah yang berlaku kepada manusia tadi, walaupun dia salat tapi hatinya masih kotor, nafsunya masih menguasai dirinya, akhirnya dia melengahkan semayang ataupun tidak salat dan sebagainya. Maka isu yang berlaku kepada kita umat Islam ialah persoalan nafsu yang ada dalam diri kita, yang perlu dibersih, yang perlu disuci, yang perlu dibina dan diupgradekan, seperti mana yang Allah sebut, inna nafsa la ammaratun bisu, sesungguhnya nafsu manusia itu akan membawa manusia kepada kejahatan, nafsul ammarah. Maka nafsu yang ghasak tu, nafsu yang jahat itu, nafsu yang kemahuannya kepada perkara yang negatif itu, nafsu yang tidak suka melakukan amal ibadah itu, nafsu yang malas nak melakukan ketaatan kepada Allah itu, diproses dalam bulan Ramadan selama 30 hari ataupun 29 hari 29 malam. Dibentuk dengan satu proses tarbiyah yang juga kita boleh namakan latihan yang bersifat maraton, berterusan, bertubi-tubi. Bermula dengan bangun di waktu awal pagi, bersahur sebagainya, kemudian salat subuh, kemudian kita menahan lapar dan dahaga dan menahan dari melakukan perkara yang bersifat syahwat, mengawal panca indera kita, cakap kita, mulut kita, telinga kita, segalanya dipelihara supaya mendapat puasa yang terbaik, sehinggalah kita bersabar dan sebagainya. Sampailah di waktu berbuka, kita berdoa, bermunajat kepada Allah. Kemudian selepas berbuka, kita pula digalakkan untuk salat di waktu malam. Selepas Aisyah, kita menunaikan salat tarawih dan bermunajat lagi di waktu malam. Mungkin di kalangan kita yang sambung lagi dengan tadarus Quranul Karim, mungkin sampai jam 11, 12 kita tidur dalam keadaan kita niat untuk kita bangun malam bertahajud pula. Maksudnya apa? Program yang bersifat berterusan tentatif Ramadan 24 jam itu suatu contoh kehidupan yang saleh yang perlu kita kekalkan sampailah kita mati bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan kalau kita dapat mendisiplinkan Ramadan itu dengan acuan tarbiyah yang tersusun itu, dengan mengikut SOP yang sebenarnya, dengan sahurnya, dengan iftarnya, dengan qiyamul lailnya, termasuk pengisian kepada Ramadan itu secara majoriti masanya adalah dengan tilawatul Quran yang merupakan syiar Ramadan. Syiar Ramadan bukanlah kita kata bazar Ramadan. Syiar Ramadan adalah tilawatul Quran. Maka sebab itulah kita melihat salafun as-salih, orang-orang yang terdahulu daripada kita, Imamuna Asy-Syafi'i telah disebut bagaimana dia telah mengkhatamkan Quran dengan begitu banyak. Siang dan malamnya mereka itu menghabiskan masa mereka membaca Al-Quran, karena inilah bulan Quran, bulan Allah turunkan Quran. Malah disebut oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam Al-Quran dan as-saum ataupun puasa ini
merupakan syafaat. Keduanya memberi syafaat kepada kita pada hari kiamat kelak. Maknanya puasa yang kita lakukan dengan proses yang sangat cantik, yang tentatifnya telah ditunjukkan oleh para salafun salih. Siangnya jaga waktu salat, jaga puasa benar-benar, tak menghabiskan masa dengan perkara yang tidak berfaedah. Diisi dengan masa itu dengan Al-Quran yang dibaca sepanjang masa, ataupun digantikan ataupun ditambahkan lagi dengan zikir-zikir dan sebagainya. Di malam hari kita perbanyakkan qiyam, bangun malam, sama ala salat tarawihnya, ditambah dengan witirnya, ditambah dengan tasbihnya, ditambah dengan salat-salat di waktu malam, sehingga kita pastikan kehidupan Ramadan itu benar-benar kehidupan yang mampu membentuk dan membina jiwa kita menjadi mereka yang ruhbanu bil lail, yang di waktu malam mereka umpama rahib dan pendeta yang mendekatkan diri mereka kepada Allah, mereka yang sangat-sangat taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian di siang hari mereka menahan nafsu makan dan minum sehinggalah habis Ramadan mereka itu. Hadirin mukminin yang dirahmati Allah sekalian, proses selama 30 hari itu, kalau kita mengikut SOP-nya, insya-Allah kita akan mendapat apa yang disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mereka yang menghidupkan puasa, yang menghidupkan Ramadan, yang berpuasa dengan puasa yang sebenarnya itu, sambil mengharapkan pengampunan daripada Allah, Allah akan berikan keampunan kepadanya. Yang Nabi juga sebut bagaimana mereka yang berpuasa dengan puasa yang sebenarnya, mereka apabila berada dalam satu Syawal, seolah-olah mereka sudah berlaku satu kelahiran yang kedua. Mereka itu diampunkan dosa oleh Allah seperti mana baby yang baru dilahirkan, yang putih bersih, kepada mereka pada satu Syawal itu seolah-olah kehidupan yang kedua untuk mereka hidup dengan penuh keberkatan dan rahmat kasih sayang Allah. Hadirin mukminin yang dirahmati Allah sekalian, Syekh Muhammad Abu Zarah menyatakan dua unsur ini dengan salat yang bersifat membina disiplin karakter kita sebagai manusia yang menjaga masa dan sebagainya, dan menghidupkan suasana salat kita itu dalam kehidupan kita. Kemudian yang kedua, kita memastikan supaya puasa kita dilakukan dengan puasa yang sebenarnya, yang pastinya melahirkan mereka yang hatinya bersih, ruhnya bersih, nafsu kita dapat di-upgradekan daripada nafsu yang bersifat ammaratun bisu sehinggalah kepada maqam nafsu yang lebih baik, sehingga kita bercita-cita mencapai kepada maqam nafsu yang disebutkan oleh Allah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Maknanya nafsu yang disebut sebagai nafsu yang tenang, mutmainnah, yang mereka itu dianggap sebagai VIP, mereka itu disebut selamat datang kepada syurga Allah. Allah meradai mereka. Inilah yang ada kepada generasi para sahabat ridwanullahi ajma'in. Yang kita impikan, itulah yang kita nak kepada mereka, yang kita nak bawa kepada diri kita yang hidup kita di zaman ini yang lebih 1400 tahun kita jauh dengan mereka, tetapi formulanya ada di hadapan kita. Salat masih kita teruskan, sembahyang kita teruskan, Ramadan masih ada, Quran masih ada, semuanya masih ada, pekakasnya ada, tetapi persoalannya ialah bagaimana natijah, hasilnya tak seperti mana generasi awal. Kerana apa? Inilah persoalan besar yang perlu kita fikirkan bersama.
Hadirin mukminin yang dirahmati Allah sekalian, Al-Ustaz Dr. Nasir Alwan, Abdullah Nasir Alwan, dalam berbicara tentang persoalan bagaimana kita nak membentuk manusia menjadi hebat, maka dia menyatakan di antara unsur yang penting ialah unsur persekitaran, unsur environment, unsur yang wujud di kalangan masyarakat. Maka unsur inilah yang kita nampak hilang dalam masyarakat kita. Kalau di zaman Nabi wujud suasana ubudiyah itu, di zaman para sahabat wujud suasana itu. Kerana apa wujud suasana itu? Kerana pemerintah mereka yang takut kepada Allah akhirnya membentuk suasana yang masyarakat itu bertakwa kepada Allah. Maka unsur persekitaran dalam masyarakat kita, dalam negara kita, dalam negeri kita, suasana inilah yang membentuk acuannya. Maka sebab itulah bila mana kita baca Allah Ta'ala sebut di dalam Al-Quranul Karim, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Sekiranya penduduk bumi ini beriman, bertakwa kepada Allah, akan dibukakan keberkatan. Pintu langit daripada bumi diberikan kemakmuran. Keberkatan itu datang daripada mana? Daripada rakyat yang bertakwa dan pemimpin yang bertakwa. Maka persoalan membentuk persekitaran ini sangat penting. Maka sebab itu selain kita menjaga salat, selain daripada kita memastikan puasa kita benar-benar berkualiti, perkara yang ketiga, kita kena memastikan masyarakat kita dalam suasana yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka unsur yang ketiga ialah unsur perjuangan. Unsur perjuangan ini penting supaya kita dapat menegakkan masyarakat yang melaksanakan Islam. Maka sebab itu tidak cukup hanya kita berkata kita telah salat 5 waktu. Tidak cukup kita berkata kita berpuasa cukup sempurna. Tak cukup di malam hari kita berkata kita solat sunat tarawih, kita sudah membaca Quran. Tetapi kita membiarkan masyarakat dalam keadaan yang masih tidak beramal dengan cara hidup Islam. Maka tuntutan perjuangan sangat penting. Maka sebab itulah di zaman Nabi berlaku peperangan dalam bulan Ramadan, tidak cuti peperangan. Malah peperangan Badar Kubra berlaku dalam bulan Ramadan yang menatijahkan kemenangan. Dan banyak lagi peperangan-peperangan yang berlaku dalam bulan Ramadan yang menunjukkan bahawa perjuangan itu suatu yang tidak boleh dikesampingkan. Dalam kerangka kita melakukan ubudiyah kepada Allah, tuntutan perjuangan ini sangat penting. Untuk apa? Iqamatud din wa siyasatud dunya bih, pada menegakkan agama dan menguruskan masyarakat kita dengan agama. Membentuk masyarakat yang beramal dengan cara hidup agama ini, perlulah di sana ada sultah, ada ketuanan, ada kerajaan, ada kepimpinan, ada mereka yang berautoriti untuk melaksanakan sistem dalam masyarakat, baik dalam negeri ataupun negara. Maka sebab itu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menunjuk contoh yang sangat hebat yang berlaku di peringkat Makkah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selama 13 tahun tak cukup dengan di Makkah, berhijrah ke Madinah. Kenapa dan mengapa? Kerana nak menegakkan masyarakat yang mendaulatkan Islam. Karena Islam itu bukan hanya dalam bab yang berkaitan dengan puasa sahaja, yang berkaitan dengan sembahyang sahaja, yang berkaitan dengan zakat sahaja, tetapi Islam berkaitan dengan sistem pemerintahan yang bagaimana kita nak melaksanakan perintah-perintah Allah yang terkandung di dalam Al-Quran itu untuk dijelmakan, untuk direalisasikan. Karena Quran itu seperti peringatan baginda Rasul, la yabqa minal Islam illa ismuh illa rasmuh. Quran Nabi kata di akhir zaman bimbang,
hanya tinggal tulisannya sahaja. Kita membaca dalam bulan Ramadan ini tadarus Quran, kita baca banyak ayat. Ayat yang kita baca tadi, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya, kita menjaga puasa, kita melakukan puasa benar-benar bersungguh-sungguh kerana Allah. Tapi di sana ada ayat yang lain juga. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl. Wahai orang beriman, bagaimana Allah menyebut difardukan kamu pensyariatan yang berkaitan dengan hukuman qisas. Begitu juga Allah menyebut tentang ayat-ayat yang berkaitan dengan pengharaman judi, arak dan sebagainya. Banyak ayat yang berkaitan dengan perniagaan. Wa ahallallahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Semua ayat-ayat ini seperti kata Said Qutb, kita membaca dalam masa yang sama, kita kena bertanya apakah pelaksanaannya berlaku ataupun tidak. Sambil kita bertadarus, sambil kita membaca, sambil mendengar kawan membaca dalam halaqah tadarus itu, sebaiknya di sana ada juga tafsir Quran. Kita tengok ayat ini sampai tentang ayat yang berkaitan dengan arahan-arahan Allah itu, kita berhenti sekejap, kita bertanya bagaimana hukum hakam ini dilaksanakan ataupun masih belum dilaksanakan. Kalau belum dilaksanakan, bagaimana kita nak laksanakan? Karena ini perintah Allah, bukan perintah daripada manusia, perintah daripada Tuhan yang menciptakan manusia. Kalau dalam peribadatan puasa kita jaga perintah Allah itu, dalam buat puasa kita jaga sungguh-sungguh, kita tak makan awal, walaupun lebih awal daripada waktunya, walaupun seminit tak akan makan, pasal kita nak jaga perintah Allah itu, pelaksanaan puasa dalam pelaksanaan yang terbaik. Tetapi di sana ada lagi perintah-perintah Allah. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali syaitan. Ayat yang berkaitan dengan judi, arak, tenung nasib dan sebagainya, kata Allah itu amalan syaitan, mestilah kamu jauhkannya. Ayat yang berkaitan dengan hukum hakam, yang berkaitan dengan jenayah, yang banyak ayat dalam Quran masih belum dilaksanakan, maka kita kena fikirkan bagaimana sekurangnya ada satu usaha ke arah melaksanakan Islam dalam arti kata yang sebenarnya. Baik, itulah bila kita baca Quran, di samping itu kita juga bermuhasabah. Maka semua itu tak dapat tidak mesti kena ada kuasa politik. Dan kuasa politik itu perlu digerakkan dengan perjuangan, yang perlu digerakkan dengan usaha dan ikhtiar, yang bersifat organisasi, yang perlu digerakkan sebaik. Itulah yang dilakukan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi walaupun maksum diberikan kelebihan yang banyak oleh Allah, Nabi tak bergerak seorang diri, tapi bergerak bersama jamaah di peringkat Makkah, baik di Madinah. Akhirnya Islam didaulatkan di Madinah, kemudian Nabi kembali ke Makkah, berlakulah suasana Islam dalam masyarakat Makkah dan Madinah. Diteruskan oleh generasi Khulafa Ar-Rashidin, sampailah ke generasi yang kemudiannya, sampailah kepada kejatuhan Khilafah Utsmaniyah pada tahun 1924. Hadirin mukminin yang dirahmati Allah sekalian, persoalan yang besar kepada kita umat Islam hari ini ialah bagaimana kita nak mengembalikan keizahan Islam. Tidak ada cara lain untuk kembalikan keizahan Islam itu melainkan kita berpegang dengan Islam. Kata Sayyidina Umar Al-Khattab, nahnu qauman a'azzanallahu bil Islam. Kita adalah kaum yang dimuliakan Allah dengan Islam. Dengan apa? Dengan kita berpegang dengan ajaran Islam, seperti yang dilakukan oleh para sahabat. Yang pertama, mereka orang yang faham Islam dengan fahaman yang betul. Maka marilah kita menjadikan kesempatan Ramadan ini, di samping kita menghidupkan tadarus, kita juga menghidupkan majlis-majlis ilmu. Kita hadir dalam majlis-majlis ilmu. Sebab apa? Nak menjadi orang yang faham Islam seperti para sahabat yang faham Islam dengan kefahaman yang benar. Tambahan hari ini banyak
dalam media sosial, dalam macam-macam media sosial medsos ni, kita kata banyak sangat pemikiran-pemikiran yang datang kepada kita, yang tak ditapis, semuanya datang dan kita membaca. Maka sesungguhnya kita kena ada kefahaman yang benar tentang Islam itu. Kita bimbang diresapi dengan pemikiran-pemikiran liberal, pemikiran-pemikiran yang songsang, pemikiran yang tak betul berkaitan dengan Islam yang suci dan murni ini. Maka yang pertama, mestilah kita menjadi orang yang faham Islam seperti mana kefahaman yang ada kepada para sahabat dan generasi awal. Maka madrasah ilmu yang digerakkan perlulah sama-sama kita suburkan, insya-Allah. Yang kedua, menjadi orang yang beramal dengan cara hidup Islam. Inilah yang ada kepada para sahabat Nabi. Mereka beramal dengan cara hidup Islam. Mereka beramal, termasuklah amalan-amalan sunnah harian pun mereka jaga sungguh-sungguh. Maka di bulan Ramadan ini, kalau boleh kita praktikkan sebanyak mungkin amalan sunnah yang menjadi amalan harian kita. Walaupun benda itu biasa, kita amalkan. Doa bangun tidur. Mungkin di kalangan kita ramai yang tak baca pagi tadi, kejut dan sebagainya, tak baca pun. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Kemudian sampailah di waktu berbuka, kita baca doa berbuka. Masya Allah, mungkin ramai yang baca. Di waktu nak tidur nanti kita baca doa. Sampailah kehidupan kita penuh dengan amalan-amalan sunnah, doanya dan cara hidup baginda, pakaian dan sebagainya. Itu sunnah. Yang kedua ialah amalan-amalan yang menjadi satu tuntutan fardu dan kewajipan. Beramal dengan cara hidup Islam itu dalam kehidupan kita, sehingga kita benar-benar menjadi orang yang patuh kepada syariat ini. Yang ketiga, menjadi amil, menjadi pekerja kepada Islam dan perjuangannya. Inilah yang ada kepada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang sangat hebat dalam sejarah Islam. Banyak tokoh-tokoh yang hebat, yang mereka itu bukan hanya mereka menjadi ahli ibadah yang hebat, tetapi mereka juga mereka tokoh perjuangan yang sangat hebat, yang sangat kuat. Mereka itu berjihad di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka membaca ayat Al-Quran, mereka bertanya pada diri mereka, ini tuntutannya. Mereka terus bertindak melakukan jihad dan pengorbanan, karena mereka nakkan supaya mereka termasuk dalam ayat Allah. Antaranya ayat infiru khifafan wa thiqala wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Berjuanglah kamu ketika kamu lemah, ketika kamu kuat, ketika kamu sakit, ketika kamu sehat. Apa yang kamu mampu, nah, dalam arti kata apa yang kamu mampu pada jalan Allah. Berjuanglah dengan harta kamu, dengan jiwa kamu. Para sahabat membaca ayat ini, mereka sanggup berjuang walaupun umur mereka lanjut. Ada yang sampai umur 80-an dan sebagainya. Ada yang dilarang oleh anaknya seperti Abu Musa Asy'ari radhiyallahu anhu, yang dilarang anaknya, tapi dia membaca ayat ini. Aku tak sanggup, karena ayat ini menunjukkan bahawa aku masih ada kekuatan untuk berjuang. Walaupun disebut oleh anaknya, ayah telah berjuang di zaman Nabi, ayah terus berjuang di zaman Sayyidina Abu Bakar, ayah terus berjuang di zaman Sayyidina Umar, sekarang di zaman Sayyidina Osman, ayah tetap nak berjuang. Ya, ayah akan terus berjuang. Diriwayatkan dia mati di atas kapal dalam perjalanan menuju peperangan tersebut. Hadirin mukminin yang dirahmati Allah sekalian, tiga ciri besar ini menjadi orang yang faham Islam, menjadi orang yang beramal dengan cara hidup Islam, dan seterusnya menjadi orang yang menjadi amil, pekerja kepada Islam. Ini merupakan tanggungjawab kita semua. Hadirin mukminin yang dirahmati Allah sekalian, kesimpulannya yang boleh saya sampaikan dalam tazkirah yang kita sampaikan pada hari ini, yang pertama,
tuntutan kita menjadi hamba yang benar-benar bertakwa kepada Allah. Bagaimana caranya? Allah Ta'ala menyusun tentatifnya. Yang pertama dengan kita menyempurnakan salat yang didirikan bersungguh-sungguh kepada Allah 5 kali sehari. Salat membentuk peribadi, saksiah dan karakter. Antara yang paling penting ialah pengurusan masa kita. Yang kedua, pensyariatan puasa juga adalah fokus kepada pembinaan dalaman kita, iaitulah nak menguruskan nafsu yang menjadi masalah kepada kita, kepada semua. Mudahan dengan tarbiyah yang bersifat berterusan siang dan malam mampu mengubah nafsu kita tadi daripada nafsu yang suka kepada maksiat dan mungkar, keluar daripada Ramadan nafsu yang sangat kasih, yang sangat suka, yang sangat lazat dalam melakukan ibadah kepada Allah, seperti para salafus saleh yang mampu mereka itu salat di waktu malam bukan 12, bukan 8, bukan 20, lebih ratusan rakaat. Kerana apa? Jiwa mereka sangat hebat dan luar biasa. Kemudian yang ketiga, untuk membina suasana dan masyarakat yang bertakwa dan beriman, yang merupakan tuntutan yang penting, maka di sana perlunya ada perjuangan dan jihad untuk kita gerakkan bersungguh-sungguh bagi memastikan masyarakat dan warga ini dalam keadaan diberkati dan dirahmati oleh Allah. Perjuangan tidak boleh digerakkan dengan seorang diri, tapi perjuangan pun digerakkan secara berjamaah. La tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haq. Allah menyebut secara kumpulan orang yang akan sentiasa membenarkan agama ini, yang sentiasa memperjuangkan agama ini. Akan wujud kumpulan itu, kumpulan yang istiqamah, kumpulan yang konsisten untuk mempertahankan Islam. Masya Allah, dalam negara kita masih ada kumpulan itu, jamaah itu, yang mana kita bersama-sama dengan satu tekad dan azam bagi menegakkan Islam dan memastikan Islam didaulatkan dalam masyarakat. Karena kita tidak yakin selain daripada Islam, Islamlah penyelesaian, Islamlah jalan keluarnya, Islamlah yang akan menyelamatkan kita dunia dan akhirat. Itulah harapan kita semua. Maka Allah Ta'ala hadirkan Ramadan untuk sama-sama kita bina diri kita. Mudah-mudahan insya-Allah kita terus istiqamah sehingga ke akhirnya dan pada hari raya kita merayakan kemenangan menawan nafsu, kemenangan menawan segala halaba dunia yang bersifat sementara ini, untuk kita perbanyakkan infak dan sebagainya. Insya-Allah seperti yang disebutkan Nabi, bagi orang yang berpuasa kegembiraan, 2 kegembiraan. Yang pertama Aidil Fitri, kegembiraan mereka itu berjaya menundukkan nafsu. Yang kedua, kegembiraan mereka bertemu dengan Allah di dalam syurganya kelak insya-Allah. Mudah-mudahan hadirin mukminin kita mendapat manfaat peringatan yang saya sampaikan yang baik daripada Allah Azza wa Jalla. Yang silap dan salah, kelemahan saya, aqulu qawli hadza wa astaghfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.